Hai, Assalamualaikum hampa semua. Ni bengkang ubi kayu, siapa suka bagi tahu kan Mak Tam. Tapi Mak Tam nak tunjuk resepi ni, kebetulan ada ubi kayu, jiran bagi, kita buat bengkang ubi kayu. Jom kita subscribe dulu. Ha, bila hampa ada saja ubi kayu, agak-agak dalam 2 batang atau 3 batang macam tu. Yang utamanya hampa kena kupas dia punya kulit. Ikut suka hampa lah, hampa nak tetok ke nak apa ke. Yang penting hampa senang nak kupas. Bila hampa dah kupas tu, hampa dah bersih dah elok-elok. Hampa kena blender. Kalau dulu orang suka sagat kan, Mak Tam blender ya. Zaman lah ni kan senang. Kita blender bagi haluih tu. Lepas tu bila dah cukup halus apa semua, hampa kena tapih. Untuk apa tau? Untuk hampa perasingkan, hampa nak ambil isi ubi kayu. Lepas tu hampa kena orang kata tekan sikitlah sebab hampa nak ambil isi dia kan. Hampa tekan macam tu. Lepas tu hampa ulang-ulang lah blender. Tapi hampa asingkan isi hampa bubuh dalam satu bekas. Ayak yang hampa tapi tu hampa jangan buang tau. Hampa biar tunggu situ sat. Sebab kita nak ambil tepung ubi sekejap Mak Tam tunjuk. Lepas tu hampa blender lagi. Ada lebihan tu hampa blender lagi. Hampa buat ulang benda yang sama. Lepas tu tiba masa dia hampa kena sukat. Untuk hampa nak bancuh satu. Okey, yang Mak Tam dapat lah daripada ubi kayu tu, kita dapat dalam saya kita tengok 2. Okey, cun Mak Tam rasa 3. 3.5 pun okey lah. 3.5 tu hampa tengok isi dia kan. Ui, 4. Boleh makan banyak orang ni. 4.5. Okey, 4.5. Kita sebab kita nak tahu aturan untuk kita nak masukkan santan. Ni di sini maksud dia 4.5. 4.5 isi ubi kayu tadi ni. Okey, hampa kena bubuh di dalam satu besen. Untuk kita bancuh sekejap lagi. Lepas tu hampa nak bagi cantik, hampa bubuh lah apa warna kuning. Hampa bubuh agak-agak lah kan. Jangan kuning merangau sangat. Mak Tam bubuhnya tu. Okey. Lepas tu dalam 4.5 isi ubi kayu tadi ni, hampa bubuh santan dalam 2 cawan. Guna cawan yang sama lah. Mak Tam suka guna benda ni. Dia sukatan dia ikut pada cawan. Okey, 1. Kalau hampa tak apa ada santan tu boleh. Sebab santan kotak kara ni dia pekat kan. Hampa buah ayak dalam kotak tu. Lepas tu hampa goncang-goncang. Hampa suka satu lagi cawan. Hampa gau bancuh macam ni. Ikut hampa lah kalau hampa nak rasa bengkang tu nak buat bagi lembek sikit ataupun senang untuk hampa cedok nak makan dalam pinggan, hampa tambah lagi ayak satu cawan. Kalau hampa nak agak pejai, hampa tak payah tambah dah ayak, hampa cukup lah guna dua cawan santan tadi ni. Lepas tu hampa gue bagi sekata kan. Lepas tu hampa masuk garam dalam setengah sudu kecil. Lepas tu hampa masuk gula satu cawan. Tu hampa gue lah. Gue sama rata sekali dengan garam tadi kan. Hampa go bagi sama rata. Semua sekata, sebati apa semua tu. Lepas tu ayak yang Mak Tam suruh hampa tapi hampa simpan tu, hampa biar perenin. Kalau orang boleh Kedah panggil perenin. Hampa biar ayak dia terapung tu hampa buang. Hampa tinggal tepung ubi dah. Lepas tu hampa korek lah.
Hak ni yang nak korek, nak bagi dia mekatkan balik tu. Pegang pembubuh dalam bancuhan kita buat tadi. Dia jadi macam kita bancuh tepung ubi. Sedangkan kita tapis antara isi ubi dengan ni hak kita blender tadi kan. Dia ada macam tu. Lepas tu hampa gue lah kan. Dia agak pekat tu apa ni ubi, tepung ubi tadi ni. Tepung ubi yang kita hasil daripada kita blender kita kisar. Lepas tu hampa rasa oleh sikit. Kalau rasa elok manis masin apa semua tu. Masa ni mak tambahkan dengan pemanggang ajak je lah. Buah minyak buah pelantar ataupun minyak ikut sekompor lah. Mak tambah buah pelantar, kebetulan pelantar ada. Kita bubuh di keliling pemanggang ajak tu. Bila dah sekata apa semua dah. Okay. Hampa tuang lah bancuhan tadi. Tuang bagi perhabis. Agak dah semua dah habis dah tu. Angkat pitok di atas dapur. Buka api pelan sudah lah. Jangan deras sangat. Sekejap dia hangit ke bawah pula. Lepas tu hampa boleh tudung pemanggang ajak tadi. Hampa tengok sekata dah tu kan. Sekejap hampa tudung. Lepas tu agak dalam masa setengah jam hampa tengok dah agak nak masuk dah tu. Tempoh masa dalam 45 minit macam tu lah kalau api sederhana ataupun api halus. Hampa dah ni tengok Mak Tam buat lembek sikit lah sebab terlembek sikit. Tu Mak Tam kata kalau hampa nak guna nak bagi pecah-pecah tu hampa kurangkan air, hampa biar santan je 2 kotak. Dah siap dah hampa, dah boleh hidang dah. Sedap weh. Nanti hampa jangan lupa tengok dekat description lah. Cabutan betul masih berjalan. Mak Tam minta sokongan daripada hampa untuk kita kongsi rezeki bersama. Sekian. Terima kasih. Jumpa lagi di resepi akan datang.